ambulance to Breacher. Nak cuci lemak bos. Tinggal bos, nak cuci lemak ada. Wash, mana tinggal wash? Original pure wash. Kasih berah sikit. Okey, isi saja. Buang saja. No air. Okey. Panas.
saya. Beli ayam, beli ayam, beli kambing. Tapi ni tinggal sikit saja, dah habis dah. Dia tengah viral. Ah, ni special kan? Okay. Buat kan. Make it better.